you do lighting there. You don't have a single clue about rugby. How rugby? Except me. Except me. I no try. Only her. You nak cakap aku hitam tu? Oblak. I'm chocolate lah. Botol dong. Panjangnya jerawat. Yeah!
amazing. Thank you. Yep. Kaya kaya naman. Aku tak tahu. Thank you so much. Thank you. Free game. Siapa nama dia? Siapa nama dia? 25 siapa ni? Apa sial? Saya nak panggil nama. 25. Apa sial? Kira. Kira. Siapa nama dia? Kira tu. Kira. Ya dak kau ni. Ha. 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 25. 25. Ha. Eh bukanlah tu. Kira. Lah banget. Aku tak tahu. Aku tak tahu lah kot. Nick.